Setiap bulan, I akan restock wet food for Panther dan adik. Yang favourite are definitely from Sniffly kerana berkualiti tinggi dan harga sangatlah berpatutan. Cuba korang cek beg kuning kalau tak percaya. Sniffly Cat Canned Food ada 2 saiz. Yang besar ni 400 gram dan yang kecil 80 gram sahaja. Boleh cek info di atas ni untuk rujukan majikan korang ya. I personally prefer the small one sebab mudah buka, beri kepada mereka, kemudian buang sahaja. Saiz perfect untuk satu hidangan buat Panther dan juga adik. Tengoklah, penuh dengan daging ayam sebenar. Adik sekarang tengah enjoy Sniffly Cat Chicken Salmon. Meanwhile, Panther pula sedang menikmati Sniffly Cat Tuna Shrimp Wet Food. Tahu tak, tuna based food adalah tinggi dengan omega 3. Omega 3 ini membantu untuk menggalakkan bulu yang berkilau dan kulit yang sihat selain menyokong kesihatan jantung. Selain dalam tin, Sniffly juga ada wet food dalam pouch. Berisa chicken salmon dan tuna salmon. Jadi boleh pilih antara tin ataupun pouch. Dua-duanya majikan suka.